bahawa mereka bersungguh-sungguh untuk memastikan bahawa signal daripada yang kita harapkan kotak hitam 370 ini akan terus diperhebatkan untuk kita kenal pasti. Dan di sini saya nak nyatakan bahawa dua wakil daripada DCA telah pun saya minta diserapkan di dalam GACC di Australia. Dan keduanya saya nak nyatakan di sini, the ministerial committees, jawatan kuasa di peringkat kementerian yang dikomisikan oleh timbalan-timbalan menteri kita, Hamzah Zainuddin daripada Kementerian Luar, Dato' Aziz Taprawi daripada Kementerian Pengangkutan, Dato' Rahim Bakri daripada Menteri, untuk melihat kepada tiga aspek yang begitu penting. Satu, itu berkait dengan keluarga. Satu lagi berkait dengan teknikal, aspek-aspek teknikal dalam SAR kita ini.